Assalamualaikum. Hari ini Sunday. So, aku punya skin. Anak naik korek ni dah gila apa? Saya nak senang. 54 kali dia boleh reja. Benda tu asal nak. Ayah baik banyak pokok tu ambil letak lah. Kenapa banyak cik? Kenapa semua datang kat situ? Ada banyak ke orang? Bunuh lah cikun. Cucung. Sakit. Rasa sakit. Saya tak rasa sakit. Kita nak semua. Beri silap. Gila ke beri silap lagi. Kita nak ambil. Boleh bawa. Yelah pun boleh. Sunday, I'm not gonna make it.